Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan mengenai penahanan seorang lelaki warga negara Malaysia di Bangkok, Thailand yang dipercayai mendalangi pembunuhan kejam seorang lelaki di sebuah stesen minyak di Johor Bahru Disember lalu. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Mohd Fuzi Harun, pihaknya akan memberi kerjasama termasuk menghantar pasukan bagi membawa suspek pulang ke Malaysia. Kita akan bagi kerjasama penuh dengan pihak polis Thailand dan kita akan hantar tim lah to bring the suspect back to our country very soon. Betul lah tu, betul. Saya confirmkan. Okay. Suspek lelaki berusia lingkungan 40 tahun itu ditahan sekumpulan pegawai polis Thailand pada 7 pagi di wilayah Chai Yaphom, kira-kira 260 km di timur laut Bangkok. Terdahulu, satu klip video tular menunjukkan seorang lelaki ditikam dan dilanggar sebuah kereta di sebuah stesen minyak di Taman Pelangi Johor pada 17 Disember 2017.